Filsafat merupakan sebuah sistem nilai menjadi dasar yang menentukan tujuan pendidikan. Filsafat memegang peranan penting dalam penyusunan dan pengembangan kurikulum. Terdapat beberapa aliran filsafat, yaitu perennialisme, esensialisme, eksistensialisme, progresivisme, rekonstruktivisme. Esensialisme merupakan suatu kefahaman yang menginginkan agar manusia kembali kepada kebudayaan yang lama, merujuk kepada pendidikan bersifat tradisional atau back to basics, yang menekankan pentingnya pewarisan budaya dan pemberian pengetahuan dan keterampilan kepada peserta didik. Konsep esensialisme. Yang pertama, ilmu dan kemahiran perlu diajar kepada anak murid. Kedua, menumpukan kepada perkara asas yang perlu diketahui oleh seseorang individu agar menjadi ahli masyarakat yang produktif. Ketiga, didasarkan kepada nilai-nilai kebudayaan yang telah ada sejak awal peradaban umat manusia. Keempat, bersifat praktikal dan pragmatik. Esensialisme merupakan pendidikan yang didasarkan kepada nilai-nilai kebudayaan yang telah ada sejak awal peradaban umat manusia. Ia berdasar dari bahasa Inggeris. Essential bermaksud inti atau pokok dari sesuatu. Isma bermaksud aliran atau kefahaman. Ia timbulnya pandangan-pandangan esensial awal pada zaman Renaissance, memberikan dasar berpijak pada pendidikan yang fleksibel di mana esensial terbuka untuk perubahan, toleran dan tidak ada keterkaitan dengan doktrin tertentu. Memandang bahawa pendidikan harus berpijak pada nilai-nilai yang memiliki kejelasan dan tahan lama, yang memberikan kestabilan dan nilai-nilai terpilih yang mempunyai tata yang jelas. Idealisme dan realisme adalah aliran filsafat yang membentuk corak esensialisme. Esensialisme pertama-tama muncul dan merupakan reaksi terhadap simbolis mutlak dan dogmatis adab pertengahan. Maka, disusunlah konsep yang sistematik dan menyeluruh mengenai manusia dan alam semesta yang memenuhi tuntutan zaman. Pada tahun 1938, lembaga yang bernama Essentialist Committee for the Advancement of Education telah dibentukkan dan pandangan-pandangan esensialisme dapat dikembangkan dalam dunia pendidikan. Terdapat beberapa teori esensialisme. Yang pertamanya, Desiderius Erasmus. Dia merupakan tokoh pertama yang menolak pandangan hidup yang berpijak pada dunia lain. Teorinya adalah berusaha agar kurikulum sekolah bersifat humanitis dan internasional hingga biasa mencakup lapisan menengah dan kaum aristokrat. Yang kedua, Johann Amos Comenius memiliki pandangan realis dan dogmatis. Pendidikan mempunyai peran
kerana membentuk anak sesuai dengan kehendak Tuhan. Seterusnya, John Locke. Dia berpendapat bahawa pendidikan hendaklah selalu dekat dengan situasi dan kondisi. Seterusnya adalah Johann Heinrich Pestalozzi. Dia berpendapat bahawa sifat-sifat alam itu tercermin pada manusia, sehingga pada diri manusia terdapat kemampuan-kemampuan wajarnya. Johann Friedrich Froebel pula berpendapat bahawa anak sebagai makhluk yang berekspresi kreatif, kerananya tugas pendidikan adalah memimpin anak ke arah kesadaran diri yang murni selaras dengan fitrah kejadiannya. John Frederick Herbert pula bercakap bahawa tujuan pendidikan adalah menyesuaikan jiwa seseorang dengan kebajikan. Akhirnya, William T. Harris mengizinkan terbukanya realiti berdasarkan susunan yang pasti yang berdasarkan kesatuan spirit itu. Terdapat beberapa ciri-ciri esensialisme. Yang pertama ialah minat-minat yang kuat dan tahan lama sering tumbuh daripada upaya belajar awal yang memikat atau menarik perhatian bukan kerana dorongan dari dalam diri siswa. Keduanya adalah pengawasan, pengarahan dan bimbingan orang yang dewasa adalah melekat dalam masa balita yang panjang atau keharusan ketergantungan yang khusus pada manusia. Ketiga adalah kemampuan untuk mendisiplin diri harus menjadi tujuan pendidikan. Keempat, menawarkan sebuah teori yang kukuh, kuat tentang pendidikan. Tujuan esensialisme adalah pengajaran maklumat berbentuk fakta yang perlu dipelajari, dihayati dan disimpan oleh murid serta penghayatan budaya. Selain itu, ahli-ahli esensialisme menghendaki nilai-nilai masyarakat diajar sepanjang kurikulum persekolahan, termasuklah nilai-nilai sosial dan kebudayaan golongan kelas atasan dalam masyarakat, nilai-nilai politik dan cendekiawan negara. Malamannya pula mempertingkatkan pertumbuhan intelek individu dan mendidik manusia menjadi lebih cekap, serta membentuk personaliti dan mental ke tahap keharmonian dan kesempurnaan. Kurikulum menekankan kemahiran 3M, yaitu membaca, mengira, dan menulis. Sains, sejarah, seni, dan muzik merupakan subjek wajib dipelajari. Bidang sastra dan kemanusiaan pula adalah subjek sampingan sahaja. Semua bentuk aktiviti kurikulum seperti persatuan, sukan diterima tetapi kurang diberi keutamaan. Kaedah mengajar pula menggunakan kaedah didaktif. Murid tidak digalakkan untuk melibatkan diri dalam proses spekulasi relatif. Terdapat 3 peranan dalam esensialisme. Yang pertamanya adalah peranan sekolah. Peranan sekolah ialah mengekal, memelihara dan menyebarkan warisan budaya dan sejarah.
manakala peranan guru pula sebagai seorang yang berwibawa dalam pengajaran dan pembelajaran bilik darjah. Guru merupakan model yang berpendidikan dan berpengetahuan dalam kebudayaan bangsa dan nilai-nilai masyarakat. Guru mengamalkan gaya kepemimpinan demokratik, kreatif, membentuk suasana pembelajaran konduktif dan mengawal disiplin bilik darjah. Selain itu, guru juga dijadikan teladan dan role model kepada anak murid. Akhir sekali, peranan pelajar. Murid perlu rajin belajar dan menumpukan perhatian dan usaha mereka kepada pembelajaran di sekolah. Kesimpulan, aliran esensialisme merupakan aliran yang menekankan kepentingan penyampaian hal-hal yang esensial atau hakikat dalam pendidikan. Esensial menekankan tujuan pewarisan nilai-nilai kultural historis kepada peserta didik melalui pendidikan yang akumulatif, bertahan lama, serta bernilai untuk diketahui oleh semua orang. Pengetahuan ini dilaksanakan dengan memberikan keterampilan, sikap, dan nilai yang merupakan bahagian esensial dari unsur-unsur pendidikan. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih.